Kemenangan Malaysia ke atas Taiwan 1-0 dalam saingan kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027 semalam sekali lagi meraih perhatian Persekutuan Persatuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. FIFA menerusi laman X membuat siapan ulangan hantaran Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM yang mengemaskini keputusan perlawanan penuh berkenaan. FIFA difahamkan memberikan pujian ke atas skuad Harimau Malaya yang berjaya meraih 2 kemenangan berturut-turut dalam 2 perlawanan selepas menang ke atas Republik Kyrgyzstan 4-3 baru-baru ini. Imbas kembali perlawanan semalam, pasukan kendalian Kim Panggon menampilkan beberapa cubaan tepat ke arah gawang Taiwan namun semuanya gagal disudahi dengan baik. Keputusan seri 0-0 kekal sehingga ke separuh masa pertama, walau bagaimanapun Malaysia kembali mendapatkan rentaknya seusai separuh masa kedua bermula. Kebuntuan Malaysia dalam mencari jaringan sulung akhirnya berakhir apabila Darren Lock menjaringkan gol pertama pada minit ke-72. Keputusan kekal 1-0 hingga ke whistle penamat sekaligus Malaysia berjaya membawa pulang 3 mata berharga sebagai bekalan untuk perlawanan seterusnya.